Yesaya bab 28. Malangnya mahkota kemegahan para pemabuk Efraim, dan bunga layu yang amat mulia keindahan, yang ada di kepala lembah subur, tempat orang tersungkur oleh air anggur. Lihat, pada Tuhan ada seorang yang kuat dan tegap, seperti angin ribut disertai hujan batu, yaitu badai yang membinasakan, seperti angin ribut disertai air bah yang meluap-luap. Dia akan menghempaskan mereka ke bumi dengan tangannya. Mahkota kemegahan para pemabuk Efraim akan diinjak-injak orang. Bunga layu, yaitu perhiasannya yang indah, yang ada di atas kepala lembah subur itu, akan menjadi seperti buah ara yang masak sebelum musim panas. Sebaik sahaja orang melihat dan mengamatinya, buah itu segera dipetik dan ditelan. Pada waktu itu, Tuhan alam semesta akan menjadi seperti mahkota yang mulia dan seperti perhiasan kepala yang indah bagi saki-baki umatnya. Dia akan menjadi roh keadilan bagi orang yang duduk mengadili, dan menjadi kekuatan bagi orang yang menangkis serangan di pintu gerbang. Mereka ini pun terhuyung-hayang karena air anggur, dan tersandung karena minuman keras. Baik imam maupun nabi terhuyung-hayang karena minuman keras. Mereka kacau oleh air anggur, mereka terhuyung-huyung oleh minuman keras. Mereka terhuyung-hayang apabila menerima penglihatan. Goyah pergerakan mereka ketika memberikan keputusan. Sungguh, semua meja penuh dengan muntah dan kotoran, sehingga tidak ada lagi tempat yang bersih. Kepada siapa dia mengajarkan pengetahuan? Kepada siapa dia menjelaskan pesannya? Kepada anak yang baru disapi, kepada anak yang baru cerai susu? Kerana ada perintah demi perintah, perintah demi perintah, baris demi baris, baris demi baris, sedikit di sini, sedikit di sana. Kalau begitu, Dia akan berfirman kepada bangsa ini dengan bibir orang asing dan dengan bahasa asing. Dia berfirman kepada mereka, "Inilah tempat peristirahatan. Berikanlah istirahat kepada orang yang lelah. Inilah tempat penyegaran." Tetapi mereka tidak mahu mendengar. Jadi, firman Tuhan kepada mereka, "Perintah demi perintah, perintah demi perintah, baris demi baris, baris demi baris, sedikit di sini, sedikit di sana." Supaya mereka pergi dan jatuh terlentang, terluka, terjerat, dan tertangkap. Oleh sebab itu, dengarlah firman Tuhan, wahai kalangan pencemu, yang memerintah rakyat di Yerusalem ini. Kamu berkata, "Kami sudah mengikat perjanjian dengan maut, dan dengan alam kubur jua kami sudah membuat persetujuan. Meskipun cambuk yang mendera itu datang, kami tidak akan kena, kerana kami jadikan dusta sebagai perlindungan kami, dan di balik kebohongan kami bersembunyi." Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan Allah. "Lihat, aku meletakkan batu asas di Sion, sebuah batu yang teruji, sebuah batu penjuru yang berharga untuk asas yang teguh. Sesiapa yang percaya tidak akan berasa cemas. Aku akan membuat keadilan jadi tali pengukur dan perbenaran jadi tali ladung. Hujan batu akan menyapu perlindungan dusta itu, dan air bah akan meliputi persembunyianmu. Perjanjianmu dengan maut akan dimansuhkan, dan persetujuanmu dengan alam kubur tidak akan tetap berlaku. Apabila cambuk yang mendera itu datang, kamu akan dilindas olehnya. Setiap kali cambuk itu datang, kamu akan dikenakannya, kerana pagi demi pagi ia akan datang, siang ataupun malam. Memahami pesan itu hanya akan menjadi suatu kengerian belaka." Tempat tidur terlalu pendek untuk berlunjur, dan selimut terlalu kecil untuk dipakai untuk menyelubungi diri. Sesungguhnya, Tuhan akan bertindak seperti di gunung Perasim. Dia akan murka seperti di lembah Gibeon. Untuk melakukan perbuatannya yang aneh,
dan untuk melaksanakan pekerjaannya yang ganjil. Sekarang jangan mencemu supaya tali pengikatmu tidak ditegangkan. Sesungguhnya aku mendengar tentang kesudahan yang telah ditentukan, yang berasal daripada Tuhan, Allah alam semesta, bagi seluruh bumi. Pasanglah telinga dan dengarlah suaraku, perhatikanlah dan dengarlah kata-kataku. Adakah pembajak tanah membajak setiap hari untuk menyemai benih? Adakah ia terus mencangkul dan menyisir tanahnya? Bukankah setelah meratakan permukaan tanah, ia menaburkan jintan hitam dan menebarkan jintan putih, menaruh gandum berderet-deret, barli pada tempatnya, dan sekoi di pinggirnya? Dia diajar cara yang tepat, Allahnya mengarahkan dia. Jintan hitam tidak diirik dengan pengirik, dan roda pedati tidak digunakan untuk mengisar jintan putih. Tetapi jintan hitam dipukul-pukul dengan tongkat, dan jintan putih dengan batang kayu. Gandum roti harus dilumatkan, kerana orang tidak akan mengiriknya terus-menerus. Sekalipun orang mengenderai roda pedati dan kudanya di atas gandum itu, ia tidak akan menggilingnya. Hal ini pun datangnya daripada Tuhan alam semesta. Dia ajaib dalam nasihatnya dan agung dalam hikmahnya. Yesaya bab 29. Malangnya Ariel, Ariel, kota tempat Daud pernah berkemah. Biarlah berlanjutan tahun demi tahun, biarlah perayaan silih berganti. Aku akan mengancam Ariel, sehingga terdengar ratapan dan keluhan di dalamnya. Dia akan menjadi seperti pendiangan mazbah bagiku. Aku akan mendirikan perkemahan, mengelilingi engkau dan menghimpit engkau dengan menara-menara pengepungan. Aku akan menegakkan kubu-kubu terhadap engkau. Engkau akan direndahkan dan berbicara dari dalam tanah. Kata-katamu akan terdengar sayup-sayup dari dalam debu. Suaramu akan terdengar seperti suara pemanggil arwah dari dalam tanah. Dan katamu akan berbisik-bisik dari dalam debu. Tetapi pasukan lawanmu akan menjadi seperti debu halus. Pasukan orang kejam itu akan seperti sekam yang diterbangkan angin. Hal itu terjadi dengan tiba-tiba, dalam sekelip mata. Tuhan alam semesta akan melawat engkau dengan guruh, gempa, dan keriuhan besar, dengan angin puting beliung, badai, dan nyala api yang menghanguskan. Maka pasukan segala bangsa yang memerangi Ariel, semua orang yang memeranginya, dan kubu pertahanannya, serta orang yang menyesakkan dia, akan menjadi seperti mimpi, seperti penglihatan pada malam hari. Jadi, seperti seorang yang lapar bermimpi dia sedang makan, tetapi apabila terjaga, ternyata perutnya masih kosong. Seperti seorang yang dahaga bermimpi dia sedang minum, tetapi apabila terjaga, ternyata dia semakin lemah dan kerongkongannya masih haus. Demikianlah halnya dengan pasukan segala bangsa yang memerangi gunung Sion. Berhentilah dan tercenganglah, butakanlah matamu dan jadilah buta. Mereka mabuk, tetapi bukan kerana air anggur. Mereka terhuyung-hayang, tetapi bukan kerana minuman keras. Tuhan mencurahimu roh yang membuat kamu tidur lelap. Dia menutup matamu, yaitu para nabi, dan menudungi kepalamu, yaitu para pelihat. Bagimu segala penglihatan tentang semua itu seperti isi sebuah kitab yang termaterai. Kalau kitab itu diberikan kepada seorang yang tahu membaca dengan permintaan, Tolong bacakan ini. maka dia akan menjawab, Aku tidak boleh, kerana kitab ini termaterai. Atau kalau kitab itu diberikan kepada seorang yang tidak tahu membaca dengan permintaan, Tolong bacakan ini. maka ia akan menjawab, Aku tidak tahu membaca. Tuhan berfirman, Bangsa ini mendekatiku dengan mulut dan menghormatiku dengan bibir, padahal hati mereka jauh daripadaku. Ibadat mereka kepadaku
hanya berasaskan peraturan yang diajarkan manusia, maka sesungguhnya aku akan melakukan lagi hal yang ajaib kepada bangsa ini, hal yang ajaib dan menakjubkan. Kebijaksanaan orang yang bijak akan musnah, dan kepandaian orang yang pandai akan lenyap. Malangnya orang yang menyembunyikan rancangannya sedalam-dalamnya daripada Tuhan. Mereka melakukan pekerjaan dalam gelap dan berkata, "Siapakah yang melihat kita? Siapakah yang mengenali kita?" Kamu memutarbelitkan perkara. Masakan tukang periuk dianggap sama dengan tanah liat, sehingga barang yang dibuat dapat berkata tentang pembuatnya, "Dia tidak membuat aku." Atau barang yang dibentuk berkata tentang pembentuknya, "Dia tidak mengerti apa-apa." Bukankah dalam sedikit masa sahaja lagi Lebanon akan diubah menjadi ladang yang subur, dan ladang yang subur akan dianggap hutan? Pada waktu itu, kalangan tuli akan mendengar isi kitab, dan mata kalangan buta akan celik, dibebaskan daripada kekelaman dan kegelapan. Orang yang tertindas akan semakin bersukacita kerana Tuhan, dan golongan fakir miskin akan bergembira kerana Yang Maha Suci, Allah Israel. Sesungguhnya, orang kejam akan ditiadakan, pencemuh akan dihancurkan, dan semua orang yang berniat jahat akan dilenyapkan. Mereka inilah yang menyatakan seseorang itu bersalah melalui fitnah, yang memasang jerat bagi pembela dalam sidang pengadilan, dan yang memutarbelitkan hak orang benar dengan alasan yang bukan-bukan. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan yang menebus Abraham tentang keturunan kaum Yakub. Sekarang Yakub tidak akan malu lagi. Sekarang mukanya tidak akan pucat lagi. Apabila mereka melihat anak-anak mereka, yaitu buatan tanganku, berada di tengah-tengah mereka, maka mereka akan menjaga kesucian namaku. Mereka akan menyatakan kesucian Yang Maha Suci, Allah Yakub, dan akan berasa gentar kepada Allah Israel. Orang yang fikirannya sesat akan mendapat pengertian, dan orang yang bersungut-sungut akan menerima pengajaran. Yesaya bab 30. Malangnya kanak-kanak yang memberontak. Demikianlah firman Tuhan. Mereka melaksanakan rancangan, tetapi bukan rancanganku. Mereka membentuk persekutuan, tetapi bukan atas dorongan rohku, sehingga mereka menambah dosa demi dosa. Mereka pergi ke Mesir tanpa mendapatkan petunjukku, untuk memperkuat kedudukan di bawah kuasa Firaun, dan untuk berlindung di bawah naungan Mesir. Oleh sebab itu, kuasa Firaun hanya akan membawa keaiban buatmu, dan perlindungan di bawah naungan Mesir akan membuatmu menanggung malu. Sekalipun para penguasanya sudah ada di Zoan, dan para utusannya sudah sampai ke Hanes, mereka semua akan malu kerana bangsa yang tidak dapat memberikan faedah kepada mereka, tidak dapat memberi pertolongan atau faedah, malah mendatangkan malu dan juga celah. Pernyataan ilahi tentang binatang-binatang di tanah Negeb. Melalui tanah yang penuh kesesakan dan kesulitan, tempat singa betina dan singa jantan, tempat ular berbisa dan naga terbang, mereka mengangkut kekayaan mereka di atas belakang keldai, dan harta mereka di atas bonggol unta kepada bangsa yang tidak dapat memberikan faedah. Pertolongan Mesir itu sia-sia dan tidak berguna. Sebab itu aku menamai dia begini, Rahab yang duduk menganggur. Sekarang pergilah, tuliskanlah hal itu bagi mereka pada sebuah loh, dan suratkanlah dalam sebuah kitab, supaya itu menjadi kesaksian untuk masa yang akan datang, untuk selama-lamanya. Mereka ini bangsa yang derhaka, anak-anak yang suka berdusta, anak-anak yang tidak mahu mendengar hukum Tuhan. Mereka berkata kepada para pelihat, "Jangan menelah lagi." Dan kepada para nabi, "Jangan menilik apa yang benar bagi kami. Katakanlah hal-hal yang manis kepada kami,
katakanlah hal-hal hayalan. Menyisilah dari laluan, menjauhlah dari jalan ini. Biarlah yang Maha Suci Allah Israel itu menyingkir meninggalkan kami. Oleh sebab itu, beginilah firman yang Maha Suci Allah Israel. Kerana kamu menolak firman ini, menaruh harapan kepada pemerasan dan muslihat, serta bergantung kepadanya, maka kesalahanmu ini seperti tembok tinggi yang retak dan hampir jatuh, yang tersembul pada tembok tinggi, yang kehancurannya datang dengan tiba-tiba dalam sekelip mata. Kehancurannya seperti kehancuran tempayan tukang periuk yang diremukkan tanpa rasa sayang, sehingga antara pecahannya tidak didapati sekeping pun yang dapat digunakan untuk mengambil api dari pendiangan atau untuk mencedok air dari dalam takungan. Beginilah firman Tuhan Allah yang Maha Suci Allah Israel. Dengan bertaubat dan bertenang, kamu akan diselamatkan. Dengan berdiam diri dan percaya, terdapatnya kekuatanmu. Tetapi kamu tidak mahu. Sebaliknya kamu berkata, Tidak, kami akan lari menaiki kuda. oleh sebab itu, kamu akan melarikan diri. Kami akan menunggang kuda yang tangkas. Oleh sebab itu, para pengejarmu pun memang tangkas. 1,000 orang akan lari kerana gertakan seorang. Dengan gertakan 5 orang, kamu semua akan melarikan diri, sampai kamu ditinggalkan seperti tiang di puncak gunung dan seperti panji-panji di atas bukit. Itulah sebabnya Tuhan menanti-nantikan saat untuk mengasihani kamu. Itulah sebabnya Dia bangkit untuk menyayangi kamu, kerana Tuhan sememangnya Allah yang adil. Berbahagialah semua orang yang menanti-nantikan Dia. Sungguh, wahai rakyat Sion yang tinggal di Yerusalem, kamu tidak akan menangis lagi. Dia pasti mengasihani engkau apabila Dia mendengar suara engkau berseru-seru, dan Dia akan menjawab engkau apabila Dia mendengarnya. Sekalipun Tuhan memberikan roti kesukaran dan air kesusahan kepadamu, guru-gurumu tidak akan menyembunyikan diri lagi. Matamu akan melihat guru-gurumu itu, dan telingamu akan mendengar perkataan ini dari belakangmu. Inilah jalannya, tempuhilah. Apabila kamu menyimpang ke kanan atau ke kiri, kamu akan menganggap najis patung-patung ukiranmu yang disalut perak dan patung-patung tuanganmu yang dilapisi emas. Semua itu akan kamu hamburkan seperti kain cemar sambil berkata kepadanya, Nyahlah. Dia akan menurunkan hujan bagi benih yang kau tabur di tanahmu. Makanan hasil tanahmu akan menjadi bernas dan berzat. Pada waktu itu ternakanmu akan meragut rumput di padang yang luas. Lembu dan keldai yang mengerjakan tanah akan memakan makanan ternak yang baik, yang telah ditampi dengan penyodok dan penggembur. Di atas setiap gunung yang tinggi dan di atas setiap bukit yang menjulang akan ada sungai dan aliran air pada hari pembunuhan besar-besaran, apabila menara-menara roboh. Cahaya bulan purnama akan seperti cahaya matahari, dan cahaya matahari akan menjadi 7 kali lipat ganda, seperti cahaya 7 hari, pada waktu Tuhan membalut luka umatnya dan menyembuhkan bekas hukumannya. Sesungguhnya, kemasyuran Tuhan tersiar dari jauh. Murkanya menyala-nyala dan asap bergumpal-gumpal. Titahnya penuh dengan amarah dan sabdanya seperti api yang menghanguskan. Hembusan nafasnya seperti sungai yang meluap-luap, yang dalamnya mencapai setengah leher. Dia hendak menampi bangsa-bangsa dengan nyiru kebinasaan dan memasang kekang yang menyesatkan pada rahang suku-suku bangsa. Tetapi kamu akan menyanyikan sebuah lagu, seperti pada malam apabila orang mengadakan perayaan suci. Kamu akan bersuka hati, seperti pada waktu orang berarak-arakan sambil meniup seruling untuk pergi ke gunung Tuhan, ke batu pejal Israel.
Tuhan akan memperdengarkan suaranya yang mulia dan memperlihatkan kuasanya yang turun menimpa dengan murka yang dahsyat dan nyala api yang menghanguskan dengan hujan lebat, angin ribut, dan hujan batu. Sungguh, oleh suara Tuhan, hancurlah orang Asyur apabila tongkatnya menghukum mereka. Setiap deraan tongkat hukuman yang dijatuhkan Tuhan kepada mereka akan diiringi bunyi rebana dan kecapi. Dia akan memerangi orang Asyur dalam peperangan yang berkecamuk. Tempat pembakaran telah ditata sejak dahulu. Ya, itu disiapkan untuk raja. Tempat itu dalam dan luas. Timbunannya penuh api dan kayu. Nafas Tuhan yang laksana sungai belerang akan menyalakannya.